Assalamualaikum anda sedang menonton sekilas Fakta 26 September 2024 bersama saya Syihama Ma'amin. Sultan Selangor Sultan Syarafuddin Idris Shah mengampunkan Menteri Besar Kedah Muhammad Sanusi Maknur yang didakwa mempertikaikan kebijaksanaan baginda melantik pemimpin negeri. Baginda berkata umat Islam hendaklah sentiasa memaafkan sekiranya yang memohon maaf itu ikhlas. Baginda bagaimanapun menasihati Sanusi menjaga tutur kata, tata susila serta jangan terlalu beremosi dan menggunakan perkataan tidak baik ketika bersyarah terutama di Selangor. Keputusan baginda itu disampaikan melalui warkah balasan kepada Sanusi yang dikongsi di media sosial pejabat di Raja Selangor sebentar tadi. Sanusi semalam memohon ampun kepada Sultan Sharafuddin kerana berkata seseorang Sultan yang hebat tidak akan melantik orang seperti Amiruddin Syari sebagai Menteri Besar Selangor. Kenyataan pemimpin PAS itu dibuat semasa kempen pilihan raya negeri, PRN, pada 11 Julai 2023 di Gombak. Selangor. Sanusi berkata dia kesal dengan kesan negatif akibat kenyataannya tetapi menjelaskan tidak berniat mempersenda Sultan Syarafuddin yang amat dihormatinya. Kenyataan itu membuatkan dia diheret ke mahkamah susulan pertuduhan bawah Akta Hasutan 1948. Baik kita ke perkembangan DPRK Mahkota. Beberapa pemimpin DAP mengakui parti itu berdepan kesukaran membawa keluar pengundi China mengundi calon BN pada PRK Makota Sabtu ini. Tinjauan wartawan Kini TV mendapati pemimpin DAP berkata pengundi kaum terbabit kurang selesa untuk mengundi UMNO. So pada saya itu benda biasa dan itu adalah satu proses. Kita kena faham bahawa landscape politik kita pada hari ini berubah dengan begitu cepat. Ini perkara yang memerlukan masa ya untuk rakyat di bawah dan pengundi untuk adapt dengan uh, perkembangan politik yang bergerak begitu pantas. Itu sebab kita perlu ada penerangan demi sini-sini se sebaran hebahan yang lebih besar. Kalau tidak, ramai keliru. Sebab sebelum ini memang kita akan undi bakatan dan sebagainya. Kita yang raya menolak amno tapi suasana terdapat berbeza dan kita berada dalam Pakatan Harapan dan berada dalam Kerajaan perpaduan Pimpinan Dato' Sri Anwar. Ini perkara biasa dan kita memang ada uh, uh, dapati uh, terdapat sedikit suara-suara uh, yang kurang puas hati dengan uh, cara UMNO khususnya ketua pemudanya. Memang mereka akan berasa confused oh, sebab sebelum ini yang pemimpin DAP datang jumpa adalah minta mereka sokong kepada Pakatan Harapan dan tolak Barisan Nasional. Ha, tapi kali ini di Johor berlaku, di Johor yang kita sebaliknya kita minta penyokong-penyokong uh, kita khasnya bagi masyarakat Cina untuk memberi sokongan kepada Barisan Nasional. Calon BN Syed Hussein Syed Abdullah sebenarnya mempertahankan individu OKU dan tidak ditahan polis. Menurut Presiden AMNO Ahmad Zaid Amidi, ini kerana orang buta itu diganggu sekebulan individu pada 2008. Saya telah cek, saya telah semak. Dia tidak ada rekod, dia tidak dibawa di mahkamah dan mengikut uh, laporan yang saya baca, ketika beliau berumur dalam dua puluhan, beliau cuba membela orang seorang yang buta. Uh, untuk diganggu dan dipukul oleh uh, satu kumpulan dan beliau membela uh, orang buta itu dan uh, saya telah semak bahawa tidak ada uh, kes polis dan tidak ada kes mahkamah uh, jauh lagi daripada beliau diheret ke mahkamah dalam hari itu pembangkang telah ketandusan isu Maka mereka mencari isu pribadi untuk menghilangkan keyakinan pengundi-pengundi pada Syahrul Hussein. Ahmad Zahid mengulas ahli Jawatan Kuasa penerangan bersatu Badrol Hisham Shaharen yang meminta penjelasan berhubung dakwaan ada laporan polis yang menunjukkan Syed Hussein pernah ditahan kerana terlibat dalam perkelahian. Badrol yang lebih dikenali sebagai cegubat menggesa ibu pejabat polis daerah (IPD). Keluang memberi penjelasan berkenaan dakwaan itu. Badrol juga mendakwa memiliki dokumen siasatan untuk kes itu. Presiden Gerakan Dominic Lau membidas kenyataan Tiong King Sing mengenai seluar pendek dan skirt mini. Lau mendakwa kenyataan Menteri Pelancongan Seni dan Budaya itu tidak mempunyai kelas. Dalam sidang media di Mahkota semalam, Lau berkata ia hanyalah contoh terbaru yang menunjukkan bahawa kerajaan perpaduan adalah pihak yang menggalakkan ekstremisme. Dalam pada itu, Lau berkata cadangan untuk mewajibkan pensijilan halal bagi kedai makan juga sebagai contoh ekstremisme yang dipromosikan oleh kerajaan. Dia turut membangkitkan insiden pada Mac lalu ketika Ketua Pemuda AMNO Dr. Muhammad Akmal Sari menggesa agar KK Mat diboykot. Menegaskan Amno Kini seharuan dengan Pakatan Harapan, PH, Lau berhujah bahawa kerajaan pimpinan Perdana Menteri Anwar Ibrahim mempamerkan tingkah laku ekstremis dan bukannya perikatan nasional. Terdahulu, dalam ucapan pada Selasa, Tiong menggesa masyarakat Cina Mahkota supaya mengundi dengan bijak semasa hari pengundian Sabtu ini. Tiong berkata dia berseluruh dengan pengundi Cina di Mahkota agar keluar mengundi untuk membolehkan mereka memakai seluar pendek dan skirt mini. Sementara itu, dalam satu kenyataan bekas timbalan Ketua Menteri Kedua Pulau Pinang P. Ramasamy berkata masyarakat India di Malaysia mendahului kaum Cina dalam hal membuat langkah politik yang tegas. Dia berkata orang Cina, terutamanya dari kelas pertengahan dan atasan, lebih berhati-hati. Bagaimanapun, Ramasamy berkata sebaik sahaja orang Cina komited dengan keputusan, mereka juga terbuka untuk berubah, terutamanya jika ia menjanjikan penambahbaikan, sama seperti orang India. Berita seterusnya. Ahli Majlis Kerja Tertinggi MKT AMNO Mohammad Puat Zakashi menyangkal dakwaan PN yang lawatan sambil belajarnya ke China mempunyai kaitan dengan ideologi komunisme. Menyifatkan tuduhan itu sebagai melampau, Puat berkata lawatan itu sempena 50 tahun hubungan Malaysia dengan China. Menurut Puat dalam satu hantaran di Facebook lawatan itu bertumpu kepada soal pemodenan China dan cara negara itu memilih dan melatih pemimpin dan menyifatkan bersatu ramai balaci mungkin tidak tahu tentang hal itu. Puat menjelaskan banyak yang boleh dipelajari dari negara China tetapi bukan ideologinya. Semalam. Satu laporan polis dibuat oleh pengurusi PN Johor Dr. Sahrudin Jamal. Sahrudin yang juga bekas Menteri Besar Johor antara lain berkata pihaknya bimbang fahaman komunisme akan menular di kalangan ahli AMNO dan juga di Dan Johor di mana Puat adalah speaker. Mengulas lanjut, Puat berkata Saban tahun BN diundang untuk melawat China, termasuk ketika dua pemimpin utama bersatu, Muhyiddin Yassin dan Hamzah Zainuddin masih di dalam AMNO. Seorang anggota Global Equal Services Holdings berhad dihukum penjara 10 tahun. Ini selepas mereka mengaku bersalah terhadap empat pertuduhan menyebabkan kecederaan fizikal terhadap kanak-kanak berumur 10 hingga 12 tahun. Barul Rahim Hisham, 23, dituduh bawah Seksyen 31 dalam Kurungan 1 dalam Kurungan A Akta Kanak-Kanak 2001 di hadapan Hakim Mahkamah Seksyen Klang Noridah Adam dalam tiga daripada empat pertuduhan. Barul Rahim mengaku melakukan kecederaan fizikal dengan merotan anak-anak jagaannya. Dia juga mengaku bersalah untuk pertuduhan keempat mendatangkan kecederaan dengan menekan dada seorang budak dengan lututnya. Kesalahan itu berlaku di sebuah sekolah agama kelolaan GIS HBE di Bukit Raja, Klang dan sebuah rumah amal pada Jun, Julai dan September 2024. Dalam rayuannya sebelum mahkamah menjatuhkan hukuman, lelaki itu memohon maaf atas tindakannya dan berkata dia telah insaf. Pada 16 September lalu, polis memulakan siasatan berhubung rakaman video 1 minit 9 saat memaparkan beberapa kanak-kanak lelaki dipercayai didera. Beberapa lagi ringkasan berita untuk hari ini. Sekian sahaja daripada saya Syah Mama Amin untuk sekilas fakta. Untuk lebih banyak berita, anda boleh melayari kinitv.com. Anda juga boleh mengikuti kami di Instagram, Twitter, YouTube dan Facebook. Salam hormat dan jumpa lagi.